Guys, kilo setengah, guys. Kakap merah, guys. Bagi yang berminat, hubungi. Hai, guys. Hubungi, guys. Bagi yang ber... Berburu. Ada. Ha? Laut tanya. Laut. Ya apa je tu dia. Nak ya? Ke laut nak pergi. Kudu dari bar ya. Wah, akan tis. Sampai merah tai. Oh. Ini kerai ni. Krapo je. Kerai. Wah. Dapat di. Nak ber sai. Jumpa. Laut jarak jauh kan dia? Jarak jauh. Nampak boleh kita ke? Laut bila? Boleh laut jarak jauh kan kau? Tempatlah. Raja dek. Apa saja nang di bawah. Hama. Ada nang di lem. Kan tak pakai raja saran. Hi. Buh. Boleh dalam raja. Beri lah. Aman je beri. Boleh boleh aja pun. Bentar ya. Neng jok. Hah? Strek. Abu. Kerapo, guys. Pak kerapo. Tembus ki. Tembus kang. Dua on strek lah, guys. Keng tak pati raja aja, guys. Keng berapa cek tu, guys. Karena nasek deh guys, ngan murong kiri guys, deng nih guys, senembak
Andra Respati guys dari ano Keben di mana Kang? Keben Keben Kang. Netes ki guys. Netes guys. Sing gak cocok guys. Jaman mele je 2 je 15.000 guys. Rek le guys. Tolong ramet cek guys. Yang jelas lah. Puyo. Puyo bro koi. Trek cok. Neng ya. Buru. Nah. Buru. Buru. Kayak berburu. Oh, ya trek. Wih. Trek lagi si raja, wah raja raja lagi. Ini. Mana ngalih gue yang tahu raga. Woi, trek pon ya. Tembus. Dulu ni. Ada bukan juga ada bang. Robot kan, pak. Wis, bodi sah kan? Oh, wow, jual tu mula, hilang. Jual lah. Hmm. Ada lah, nula. Jual lah. Hmm. Ada lah. Kamu letak. Letak. Oh, letak apa? Jual. Belum ada lagi. Kamu ya? Mau langgur. Ini kere, nih. Okay. Mereka mana? Oh, kan. Belum turun deh. Belum makan. Beli lah lah cak. Wah, ribun. Trek guys, berapa belakang? Oh, telokan guys. Sekilo guys. Kilo lagi guys. Kilo guys. Lawan guys. Boleh. Oh, pada boleh guys. Ekon pa boleh guys. Hari semakin malam guys. Menggapai satu dapat 1 kilo nih guys. Yang diburu guys. Dari ke barat ke timur nih guys. Doakan guys, gak dapat guys. Besar ini guys, buruan kita sekarang guys. Trek boleh deh. Trek boleh. Raja teh, bubu. Mulai lah guys, dah bampak berat guys. Guys, kilo setengah guys. Kakap merah guys. Bagi yang berminat hubungi. Hai guys, hubungi guys. Bagi yang berminat. Mulai lah ya. 1.5. Mulai lah kau. Jam semakin malam. Ini semakin gelap lah guys, suasananya guys. Mari kita pulang guys. Ya. Pucuk kang.